بسم الله الرحمن الرحيم. Yang kedua daripada keistimewaan dakwah Rasul-Rasul dan Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam, mereka tidak mengambil atau meminta upah. Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam dalam menyampaikan agama Allah, mereka tidak menerima apa-apa nilaian kebendaan atau meminta upah. Mereka hanyalah menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang Rasul mengisytiharkan kepada manusia bahawa dakwah mereka tidak berupah, bentuk harta benda manusia atau mengejar kepentingan dunia. Bacalah kenyataan mereka di dalam Al-Quran. Contohnya Nabi Hud alaihi salam pernah menegaskan, ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajriya illa 'ala alladhi fatarani afala ta'qilu. Artinya, hai kaumku, aku tidak meminta upah kepadamu dari seruanku ini. Upahku tidak lain hanyalah dari Allah yang telah menciptakan aku. Apakah kamu tidak memikirkan? Surah Hud ayat 51. Permohonan Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajr illa man syaa an yattakhidha ila rabbih sabila wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut فسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. Surah Al-Furqan ayat 58. Artinya, katakanlah, aku tidak meminta upah sedikit pun daripada kamu dalam menyampaikan risalah itu. Malaikat mengharapkan orang-orang yang mahu mengambil jalan kepada Tuhannya dan bertawakallah kepada Allah yang maha hidup, yang tidak mati, dan bertasbihlah dengan memujinya, dan cukuplah dia maha mengetahui dosa-dosa hamba-hambanya. Dan begitulah seterusnya para Rasul alaihi wassalatu wassalam dalam dakwah mereka dengan sepenuh keikhlasan, bukan sahaja upah yang tidak diminta, bahkan juga mereka tidak mengharapkan pujian dari manusia. Segala yang dilakukan oleh mereka menuju keredaan Allah, menghayati firman Allah Ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan shaliha wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Suratul Kahfi. Artinya, maka barang siapa mengharapkan pertemuan dengan Tuhannya, maka hendaklah ia mengerjakan amal yang saleh, dan janganlah ia mempersekutukan seseorang pun dalam beribadat kepada Tuhannya. Termasuk dalam surah Yasin menyatakan demikian, bahawa Nabi dan Rasul tidak meminta upah daripada manusia. Mereka hanyalah mengharapkan ganjaran dan kurnia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan Nabi tidak meminta sedekah, Nabi hanya menerima hadiah saja. Kalau begitu, macam mana Nabi nak makan? Di mana makanan dan minuman dia? Sama ada dia bekerja sendiri, Nabi dia bekerja sendiri. Ada Nabi yang berniaga, ada Nabi yang menjahit, Nabi Idris. Ada Nabi yang memelihara ternakan, dan Nabi kita Muhammad SAW berniaga. Dan apabila
memenuhkan masanya dalam menjalankan kerja dakwah. Nabi ditanggung oleh isterinya Ummul Mukminin Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha, di mana diatur oleh Allah Taala dengan cara yang begitu rupa, di mana nabi-nabi tidak mengharapkan upah daripada manusia, dan Allah Subhanahu wa Taala telah menetapkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mendirikan kerajaan di Al-Madinatul Munawwarah dengan peruntukan daripada ghanimah dan faid. Ghanimah ialah harta yang digampas di medan peperangan, di mana sebahagian daripadanya adalah hak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu juga faid. Faid ialah harta yang diambil daripada negeri yang ditawan, tidak dengan peperangan, atau yang diambil tidak dengan cara perang. Itu faid, di mana 1/5 adalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan makna Nabi ni tak ada dak makan macam malaikat. Kita kena faham ada peruntukan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada nabi-nabinya, termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila banyak mencapai kemenangan, sudah tentulah banyak harta Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada ghanimah dan faid melimpah ruah. Harta itu dibahagi-bahagikan kepada umatnya, dibahagi-bahagikan kepada mereka yang memerlukan pertolongan, yang memerlukan bantuan untuk menarik orang kepada Islam. Sehingga Nabi meninggal dunia dalam keadaan fakir, dalam keadaan tidak ada harta yang ditinggalkan, dan pesakanya tidak diwariskan. Kerana Nabi bersabda bahawa Nabi-Nabi tidak mewariskan hartanya. Apabila Nabi yang salah meninggal dunia, di sana ada tanah-tanah, ada berfarak dan sebagainya yang menjadi milik Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada negeri yang ditawan setelah dikalahkan orang-orang Yahudi di sekitar Madinah. Maka di sana ada kebun-kebun tamar, antara kebun tabak, fadak, fadak yang menjadi hak per Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi wafat, maka anak-beranak Nabi minta pusaka daripada Abu Bakar. Lalu Bakar membaca hadis bahawa Nabi SAW bersabda bahawa Nabi tidak boleh mewarisi pusaka harta kepada keluarganya. Dan Allah memberikan peruntukan kepada keluarga Nabi daripada ghanimah dan faid. Maka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an setelah mendapat hasil yang banyak, apabila kerajaan Islam luas wilayahnya, maka sebahagian hasil itu diperuntukkan kepada Ahlul Bait, kepada keluarga Nabi SAW. Maka diberi kepada Al-Abbas lebih daripada orang lain. Abbas diberi banyak sekali kerana dia pak saudara Nabi. Dan diberi kepada Hasan dan Hussein. Diberi kepada Hasan dan Hussein yang masih hidup, yang merupakan keluarga Nabi SAW. Pada Sayyidina Ali, mereka adalah ahli al-bait. Mereka tidak mewarisi dan mereka tidak boleh menerima zakat. Walaupun mereka fakir, mereka tidak boleh menerima zakat. Mereka terima daripada ghanimah dan daripada faid. Itulah peruntukan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalam istilah hari ini, ada peruntukan kepada ketua negara, kepada pegawai-pegawai. Pegawai-pegawai orang panggil gaji pada hari ini. Maka Nabi macam mana? Bila Nabi tadbir negara, di mana peruntukan dia? Di mana pendapatan dia? Dia nak tanggung anak bini dia macam mana? Kerja Nabi ni malaikat. Tak makan? Nabi makan juga. Allah Ta'ala memberi peruntukan kepadanya. Dan Nabi-Nabi Rasulullah tidak meminta upah di dalam dakwahnya. Dan bukan kerana pangkat dan kebesaran. Ada Nabi yang mencapai kemenangan sehingga menjadi khalifah, menjadi ketua negara, memerintah negara. Iaitulah Nabi Daud, Nabi Sulaiman alaihi wassalam, dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada nabi-nabi yang tidak sempat melihat
kemenangan di dalam perjuangannya. Nabi Musa dan Nabi Harun alaihi wassalam, bila Allah Ta'ala perintah Nabi Musa dan Nabi Harun memimpin Bani Israel masuk ke Palestin. Palestin di masa itu ditakduk oleh kaum Jabbarin. Allah Ta'ala menguji mereka supaya berjihad, supaya berperang. Setelah Allah Ta'ala membinasakan Fir'aun dan bala tenteranya, Allah Ta'ala minta mereka berperang dan berjihad. Tiba-tiba Bani Israel berkata, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Wahai Musa dan Harun, pergilah kamu berdua berperang, mu dengan Tuhanmu, kami nak duduk di sini. Nabi Musa terlalu sedih, lalu Allah menyesatkan Bani Israel di padang pasir Sinai selama 40 tahun. Mereka tak diizin masuk ke Palestin, sesak berpusing selama 40 tahun dan dimatikan, diwafatkan Nabi Musa dan Nabi Harun. Setelah 40 tahun, Allah Ta'ala mengizinkan Bani Israel masuk, dipimpin oleh Yusha bin Nun, Nabi Yusha bin Nun alaihi salam, dan mereka masuk ke Palestin. Dan Allah Ta'ala tidak mengizinkan kepada nabi-nabi sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam memakan harta ghanimah. Tak boleh makan ghanimah. Maka nabi-nabi zaman dulu dan umat-umatnya tak boleh makan harta rampasan. Setelah berperang, harta rampasan dikumpul, Allah Ta'ala menurunkan api memakan harta-harta itu. Dan ianya diharuskan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka zaman nabi-nabi zaman dahulu ada peruntukan yang ditentukan kepada mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah perkara yang kita kena faham. Ada nabi-nabi yang mati tak sempat. Tak ada pengikut, mati. Tak sempat nak ada pengikut, terus mati. Dibunuh oleh umatnya yang kafir. Menunjukkan bahawa Nabi tidak mengharapkan upah dunia. Mereka mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Ta'ala memberi rezeki yang melimpah ruah kepada hamba-hambanya yang menegakkan Islam dengan cara yang tidak terkira. Menunjukkan bahawa dakwah Islam adalah dakwah yang ikhlas. Bukankan minta upah. Bukan tak boleh minta upah. Dan Nabi membenarkan orang lain di kalangan umatnya, di mana sahabat-sahabatnya dibenarkan mengambil upah. Contohnya, satu rombongan sahabat musafir berjihad ataupun berdakwah berhenti di tengah jalan. Tiba-tiba pemimpin satu kabilah Badui disengat binatang bisa. Mereka tak jumpa obat, tak temu dengan obat. Lalu mereka cari kalangan rombongan itu, ada ke kalangan kamu yang boleh berobat? Lalu seorang sahabat pergi dan baca Fatihah. Baca Fatihah je, ludah hilang selalu sakit. Baik selalu. Allah Ta'ala berikan kelebihan karamah. Quran menyembuh penyakit. Lalu kabilah itu memberi hadiah kambing. Dan mereka berbaloh. Ada mengatakan tak boleh ambil, ada mengatakan boleh ambil. Yang boleh ambil, ambil kambing tu dan semelih makan sebahagiannya dan balik ke Madinah. Lalu mereka menceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang berlaku. Lalu Nabi kata, Fatihah ni adalah ruqayah. Fatihah adalah jampi. Nabi kata boleh jampi. Dan Nabi kata mu boleh ambil halal kepadamu. Kalau ada lagi beri aku katik, Nabi kata. Beri aku katik menandakan halal diizinkan oleh syarak. Di sini para ulama mengizinkan mereka yang mengajar Quran menerima upah, tidak menjadi salah berdasarkan kepada hadis ini. Adapun tak ambil upah ni khusus kepada Nabi, sebagaimana Nabi tak boleh ambil zakat, tak boleh ambil sedekah, itu khusus kepada Nabi. Dan Nabi hanya mengambil hadiah dan peruntukan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.